Hi. How long? Is this it? Yeah. In the walkway? Bob. Saya tengah duduk. Oh, tu. Saya kena nak kahwin? Saya pun tak calon. Awak pun calon, awak nak yang macam mana? Ya, fair hair. Kenapa awak nak yang fair hair? Sebab saya suka rambut panjang. Rambut panjang? Ha. Oh, awak suka nak bela-bela rambut? Ya. Yeah. Oh, awak nak muka dia macam mana? Awak nak muka yang macam Korea ke, Jepun ke, Thailand ke? Still muka macam Asia Selatan. Asia Selatan, okey. Okay, Azhar suka bagi hadiah apa dekat girlfriend Azhar? Hadiah beg, beg. Beg yang macam mana? Beg, beg, beg Katy. Beg Katy? Mana beg Katy? Ni ha. Okay, so Azhar beli kat mana? Beli kat TikTok Papa Wiz. Papa Wiz? TikTok Papa lah. Papa Laris. Laris. Oh, cantiklah beg ni. Azhar nak bagi kat girlfriend Azhar? Ya. Okay, so Azhar, macam mana nak beli beg ni? Dekat mana nak beli beg ni? Beli beg kuning. Beg kuning? Ha. Dekat TikTok siapa? TikTok Papa Laris. Oh,